TV KPM Bumi yang tiada rimba Bumi yang tiada rimba seumpama hamba Seumpama hamba Dia dicemar manusia Dia dicemar manusia Yang jahil ketawa Yang jahil ketawa Bumi yang tiada udara Bumi bagai yang tiada udara nyawa. Pasti hilang suatu hari. Pasti hilang suatu hari, tanpa suatu disedari. hari. Tanpa disedari. Bumi tanpa lautan. Bumi akan tanpa kehausan. lautan. Akan kehausan. Pasti lambat laung hilang. Pasti lambat Dunia ku yang hilang. malang. Dunia ku oh yang malang. Oh, anak-anak tak boleh merasa mandi laut Besai main ramah-ramah Alelah ni tua umurnya berjuta Kita usaha jauh ke dari malah petaka ni kau ni pina na ari kena makai rasa hot pisau pasal manusia semua benda-benda di dunia tak leteh sampai bila-bila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Teras Didik TV KPM anda bersama saya Hazrina Kasim. Dan pastinya untuk satu jam ini kita akan berkongsi pelbagai ilmu pengetahuan yang bermanfaat dan juga pembelajaran yang menyeronokkan. Hari ini kita akan mempelajari mata pelajaran pendidikan civik dalam pendidikan moral dan pastinya tadi murid-murid dah dapat saksikan kehebatan guru kita bersajak dan juga menyanyi. Apa agaknya topik yang akan kita kongsikan pada hari ini? Sekejap saja lagi kita akan bersama dengan guru-guru kita. Tapi sebelum itu, suka untuk saya ingatkan kepada semua penonton termasuk ibu bapa yang menonton ketika ini bersama dengan anak-anak. Pastikan sentiasa mematuhi SOP yang ditetapkan. Pakai pelitup muka, sentiasa mensanitasi tangan atau mencuci tangan. Dan juga pastikan adanya penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter bila berdepan dengan mana-mana individu di tempat awam. Baiklah, ini dia kita nak perkenalkan guru-guru penyampai kita untuk hari ini. Aa, sedap suaranya bersajak. Ini dia saya nak perkenalkan Cikgu Ching Suji, guru bahasa Inggeris dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 81. Apa khabar Cikgu? Selamat pagi, khabar baik. Murid-murid semua, apa khabar? Sihat semua? Hmm. Nama saya uh, Ching Suji. Saya guru di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 81. Baik, terima kasih cikgu. Ah, ha, ini dia cikgu kita yang bersemangat menyanyi tadi lagu hijau. Ini saya nak perkenalkan cikgu Muhammad Fairuz Mat Daud, guru penolong kanan kokurikulum Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 161. Apa khabar cikgu? Khabar baik. Selamat pagi semua. Mm -hmm. Nama saya Muhammad Fairuz bin Mat Daud dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 161. Selamat perkenalan. Terima kasih. Baiklah ini dia guru-guru kita pada hari ini yang akan bersama untuk satu jam ini Cikgu saya nak tanya Apakah agaknya topik yang akan kita kongsikan bersama dengan murid-murid hmm, Ada tak perkaitannya dengan gimmick yang cikgu lakukan Wah, tadi So memang, memang memang ada sebab sesuai dengan lagu hijau tadi kan ya. Pasti ramai yang tahu ya Kaitannya flora dengan Fauna dan flora ya, ya. Uh, memang topik yang tidak asing lagi pada kita sebab uh -huh. berkait rapat dengan kehidupan kita. Okay? Uh, semoga melalui uh, pengajaran pada hari ini kita akan lebih peka dan uh, kita akan menjadi uh, seorang warganegara yang yang mempunyai hak peranan dan tanggungjawab terhadap flora dan fauna dan alam sekitar kita. Ya, Baiklah betul. Cikgu. Jadi, sepanjang satu jam ini, apakah agaknya yang murid-murid akan capai dalam pembelajaran ini, Cikgu Ching? Okey, bagus. Uh, sebenarnya dalam sesi pembelajaran hari ini, kita hmm? nak tekankan tiga literasi sivik. Literasi sivik yang pertama iaitu hmm? pengetahuan. Murid boleh menjelaskan kepentingan memelihara dan memulihara alam sekitar. Ya. Bukan itu saja untuk bahagian sosio emosi, uh -huh. murid boleh menjelaskan menunjukkan perasaan sayang terhadap alam sekitar dan akhirnya untuk bahagian ketiga tindakan, uh -huh. murid akan dapat melaksanakan tindakan yang wajar untuk memelihara dan memulihara alam. Okey, dari segi ya. objektifnya pula bagaimana? Okey, um, sama juga kita ada tiga bahagian. Jadi dalam objektif pembelajaran dalam aktiviti-aktiviti yang akan dilakukan hari ini, murid akan dapat melengkapkan satu peta bulatan untuk menunjukkan mereka faham kepentingan memelihara dan memelihara alam. Mereka juga akan uh, menzahirkan perasaan melalui hmm. satu aktiviti melukis emoji. Okay. Uh, dan akhir sekali mereka akan menjawab satu kuis untuk menunjukkan apakah tindakan yang wajar dalam situasi-situasi tertentu. Okey, jadi yeah. pastinya pembelajaran hari ini akan lebih seronok dengan adanya penglibatan murid-murid kita. Betul tak Cikgu? Betul. Okey, kita sebenarnya nak kongsikan kepada anda yang sedang menonton ketika ini ada dalam kalangan murid-murid kita yang dah pun bersedia secara dalam talian Untuk sama-sama mengikuti pembelajaran pada hari ini Saya nak perkenalkan boleh ya eh, cikgu Silakan Ini dia murid-murid cikgu semuanya uh, Kita nak mulakan dengan salah seorang uh, dulu pelajar Yang sudah pun bersedia nak perkenalkan diri mereka Kita ada adik 7 Hai apa khabar boleh berkenalan Hai, Hai. Hmm, Teruskan Nama, nama saya Arshavina, ia adalah lelaki Prem Rakesh. Cikgu boleh panggil saya Arshavi. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Putra Jaya 81. Cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang peguam. Baik, terima kasih. Hebatnya kita ada bakal peguam ya cikgu. Yang seterusnya kita nak dengarkan pula dari adik Syamita. Hai adik. Hai dan salam sejahtera. Nama saya Syamita Shankar. Boleh panggil saya Syamita. saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presiden 161. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang angkasawan. Wah, hebat hebatnya. Oh, kita ada bakal angkasawan yeah. juga di sini. Okey, kita nak tahu pula apa cita-cita adik Diraj. Silakan. Hai semua, nama saya Diraj al daripada Sekolah Kebangsaan Pucat Jaya Presidium 81. Cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang jurutera. Wow. hebat-hebat anak-anak cikgu-cikgu. Kacak murid kan cilu jurutera cilu. kita? Ya, yeah. handsome, yeah. <laughs> senyum, manis sahaja orangnya. Baik, terima kasih Diraj. Seterusnya, kita ada Syaranya. Silakan. Salam sejahtera Kak Wina dan cikgu. Apa khabar? Baik. Baik. Nama saya Syaranya Doresamy. Boleh panggil saya Syaranya. Saya dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya, Pusat 81. Cita-cita saya ialah sebagai doktor. Wah, wow, hebatnya. Kita ada doktor di sini juga ya. Terima kasih. Dan seterusnya, kita nak berkenalan dengan adik Keith. Hai, adik Keith. Hai semua. Nama saya Kit Chai Jun Cheng dari Sekolah Kebangsaan St. George 1. Cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang saintis. Saintis, saintis. hebatnya adik kit kita ni dan yang terakhir sekali kita ada Eastern. Hai Eastern. Selamat sejahtera. Nama saya Eastern Tan Shen Yi. Kamu boleh panggil saya Eastern. Saya dari SKSD St. George Taiping. Cita-cita hmm. saya ialah menjadi seorang doktor. Wow. Hari ini ada dua bakal hmm. doktor, doktor kan? yeah. bersama dah dengan kita. Taiping, ya? Yeah. Ya, yeah, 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 yeah. dari Taiping. Terima kasih, murid-murid yang pastinya semua dah bersedia ke untuk mengikuti pembelajaran kita. Kalau dah bersedia, kita thumbs up sikit. Murid-murid, senyum. Yay. Okey, baiklah. Ha, nampaknya... Sebelum kita nak memulakan pembelajaran, apa kata kalau saya nak minta cikgu Gucing terlebih dahulu untuk kita laksanakan Okey, SOP di dalam studio ini. Kita Okey. perlu juga untuk mensanitasi tangan Okey. dan pastikan juga anda sentiasa membawa gel pembasmi kuman kalau ke mana-mana saja mudah untuk anda mensanitasi tangan. Baik, cikgu, kita nak mulakan kelas tapi boleh tak kalau kita berehat sekejap saja? Boleh-boleh. Boleh, boleh, boleh Aa, ya? Dah minum baik. Dah harga baik oh, tadi. Oh, oh, oh. Malulah menyanyi tadi, kan? Yeah. Baik, murid-murid. Jangan ke mana-mana, ya? Selepas ini sesi pembelajaran kita akan bermula dengan topiknya Sayangi Flora dan Fauna. Semuanya selepas ini di Trust Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Alam sekitar dan Menstabilkan ekosistem Saya boleh memainkan peranan Untuk menjaga alam sekitar Dengan mengitar semula Barang-barang seperti Kertas, plastik Aluminium dan kaca Apa yang saya Pelajari daripada segmen ini Adalah flora dan Fauna banyak Sumbangan kepada Kehidupan manusia kita seharusnya menghargai dan menjaga flora dan fauna supaya tidak berlaku kepupusan. Salah satu cara untuk memelihara alam sekitar adalah dengan mengurangkan penggunaan plastik. Kita boleh membawa beg guna semula ketika membeli belah. Marilah sama-sama sayangi alam sekitar. Saya belajar bahawa flora dan fauna merupakan satu komponen yang sangat penting dalam bumi. Tanpa mereka kita tidak dapat hidup. Oleh itu ia penting untuk kita memelihara dan memelihara alam. Saya boleh memainkan peranan untuk memelihara alam sekitar dengan menjaga kebersihan tanah, air dan udara supaya tidak tercebak. Selain itu, saya juga boleh mengamalkan kita semula dalam kehidupan saya. Wah hebatnya jawapan murid-murid kita ya terhadap topik yang bakal kita kongsikan ini dan pastinya murid-murid juga yang berada di rumah dah tak sabar untuk mulakan pembelajaran. Saya terus nak serahkan pembelajaran ini bersama dengan Cikgu uh, Fairos terlebih dahulu untuk berkongsi dengan kita. Silakan Cikgu. Okay, terima kasih. Okay bersedia semua? Okey nampak tak apa yang Cikgu sediakan di sini? Nampak semua? Okey. Ha, sebuah diorama tentang flora dan fauna. Okey, cikgu tak nak cakap banyak. Cikgu nak tanya. Okey, kalau awak nampak apa yang awak boleh ceritakan di sini? Ada tak? Hmm. Okey, sarannya. Silakan sarannya. Cikgu, saya nampak burung, haiwan kecil dan bunga yang cantik. Wow. Kelihatan burung ini menikmati alam sekitar. Okey, hmm. betul tu sarannya. Ada haiwan, ada burung. Ada air yang menikmati keindahan flora dan fauna. Ada siapa-siapa lagi tak yang boleh nak uh, ceritakan? Diraj. Okey, Diraj dah bersedia di situ. Silakan Diraj. Saya nampak pelbagai spesies haiwan dalam habitat mereka. Bagus. Betul tak cik Cheng? Ya. Nampak banyak spesies haiwan di situ. Oh. Semua hidup dalam harmoni. Ya, yeah, nampak aman kan. Yeah. Baiklah, a uh, cikgu rasa penting tak uh, flora dan fauna dalam kehidupan kita? Ada tak sesiapa yang boleh bantu cikgu? Ada tak? Okey, Samita. Ah Samita dah bersedia di situ. Silakan Samita. Ya, yeah, sudah pastinya cikgu Flora dan fauna ini sangat penting untuk keseimbangan ekosistem dan sekiranya berlaku kepupusan flora dan fauna manusia akan menghadapi pelbagai masalah. Wah, terima kasih Tania. Ha, Syabita. Syabita. Dia kaitkan dengan keseimbangan hmm. ekosistem. Baiklah. Uh, selain mengimbangkan ekosistem. Ya. Flora dan faunanya amat penting kepada manusia. Uh, ada tak sesiapa yang boleh berikan cikgu contoh apa kepentingan flora dan fauna kepada manusia? Boleh tak? Ada yang nak jawab. Ada yang jawab. Okey, Esther lah. dah Eastern. dah pasti dia di situ. Silakan. Silakan Esther. Oh. Selain pembimbang mem ekosistem, flora fauna juga amat penting kepada manusia kerana pokok-pokok membekalkan oksigen kepada kita. Okey, hmm. pokok-pokok membekalkan oksigen kepada kita. Itu dah kepentingan, salah satu kepentingan flora dan fauna. Baiklah. Uh, cikgu rasa, Kin. Kin, boleh tak bagi pandangan? Okey, silakan. Baik, cikgu. Saya rasa flora dan fauna penting kepada kita semua kerana ia ialah salah satu sumber makanan dan ubatan. Okey, mengeluarkan sumber uh, makanan dan ubat-ubatan. Betul di situ. Seorang lagi cikgu rasa. Siapa ya rasa-rasanya? Ah, uh, Ashafin. Silakan Ashafin. Terima kasih cikgu. Okay, cikgu, sebagai sumber bahan mentah, contohnya kayu balak merupakan satu sumber yang sangat penting dalam pembinaan rumah dan perabot serta membuat kertas. Hasil suaranya seperti kulit haiwan, madu, rotan dan sebagainya berasal dari tumbuhan dan haiwan. Wah, terima Wah, kasih betul. Ah Seven ha ah, ya. membekalkan bahan mentah. Betul tak Cikgu Ching? Ya. Ada penambahan? Betul. Cikgu kagum dengan jawapan Keith Ashavin ah, dengan a uh, Eastern tadi. Betul. Uh, anda semua telah faham apakah kepentingan alam sekitar kepada kita. Tetapi malangnya sekiranya anda, anda lihat flora dan fauna semakin terancam mereka hampir pupus apakah ancaman-ancaman terhadap alam sekitar ada sesiapa yang boleh ceritakan pada cikgu apakah yang mengancam flora dan fauna kita ini ada sesiapa nak cuba murid-murid kita ada adik syaranya ya syaranya silakan pada pendapat saya, pembalakan dan pemburuan haram merosakkan habitat haiwan dan mengancam mereka, cikgu. Kesian haiwan-haiwan, cikgu. Bagus hmm. jawapan Syaranya. Ya, pembalakan akan merosakkan habitat semula jadi haiwan, tetapi siapa boleh beritahu cikgu kenapa berlakunya pembalakan dan pemburuan haram seperti yang diceritakan oleh Syaranya tadi? Okey, cikgu nampak Keith boleh beri cikgu contoh kenapa pemburuan haram berlaku? Pemburuan haram berlaku kerana hewan-hewan seperti harimau, singa dan sebagainya diburu untuk menjual anggota-anggota badannya secara haram seperti gigi, tanduk dan kulit. Ya hmm. betul Keith. Kadang-kadang anggota badan uh, Haiwan ini seperti daging ataupun kulit mereka didagangkan untuk uh, makanan eksotik ataupun untuk membuat pakaian betul cikgu. Um katrina ya betul, uh, dibuat cikgu. pakaian ataupun dibuat um, apa-apa sajalah yang boleh dijual. Okey, siapa lagi yang boleh beri cikgu satu contoh uh, ancaman terhadap alam sekitar kita. Ada cikgu nak, cuba. nak satu lagi. Uh, mungkin um, Ya, yeah, Syamita, teruskan akan. Selain apa yang dinyatakan oleh Kit, pencemaran air, udara, tanah, serta pembakaran hutan juga akan mengancam flora dan fauna kerana habitat mereka terjejas. Ya, betul Syamita. Bila kita sebut habitat ni, udara, tanah dan air itu semua habitat haiwan. Jadi bila berlaku pencemaran mereka turut terjejas. Siapa boleh beri cikgu contoh pencemaran yang berlaku seperti yang disebut oleh Syamita tadi? Oh, pantas tadi ah. mengangkat tangan, Uuh. cikgu. Cikgu tengok Aisyavin, dia dah bersedia. Teruskan Aisyavin. Terima kasih, cikgu. Pencemaran air ialah seperti pembuangan sisa toksik, tumpahan minyak di laut, pembuangan sampah sarap ke dalam sungai dan longkang. Pencemaran udara pula ialah pembakaran terbuka dan asap dari kilang dan kenderaan. Pencemaran tanah pula disebabkan oleh aktiviti industri, bahan kimia, pertanian dan bahan buangan sama ada berbentuk air atau pepejal. Okey, bagus Arsyavin. Arsyavin dah bagi tiga contoh dah pencemaran air, udara dan juga uh, tanah. Ya. Yeah. Uh, hmm. jadi anda rasa penting atau tidak untuk kita memelihara alam ini? Penting kan? Ha. Ha, bercakap tentang pentingnya memelihara dan memulihara, baiklah cikgu nak uji kamu sebenarnya. Ha okey bersedia. Okey. Uh, kepentingan, apakah kepentingan memelihara dan memulihara uh, alam ya? Uh, dan jawapan kamu ni cikgu nak kamu fikirkan dan kita akan siapkan rajah rajah pokok okey rajah pokok baiklah cikgu bagi masa dalam uh, lima saat untuk kamu fikirkan apakah kepentingan memelihara dan memulihara alam sekitar kita okey ha, ya murid-murid berfikir 5 saat Lima 5 saat Semua saja sedang yeah. berfikir okay. sekarang ini tadi ada yang sudah sebut jawapan dia okay. sebenarnya ha. saya nampak diraj dah angkat tangan dah angkat sahaja. tangan okey tapi kita tunggu lagi yang lain hmm. kita pindahkan maklumat tadi kita nak pindahkan dalam peta rajah pokok ya. wow. tersebut. Okey, nampak dah bersedia tu. Diraj. Mm -hmm. Okey, silakan diraj. Silakan diraj. Okey, silakan diraj. Jika kita sebagai penduduk dunia ini tidak memelihara alam, kita akan mengalami masalah seperti pemanasan global. Peni masalah peningkatan suhu juga akan berlaku jika kita tidak memelihara dan memelihara alam dengan betul. Okey. Didash wow. kaitkan dengan pemanasan global. global. Nah, mm -hmm. Kenapa? Sebab suhu bumi akan menjadi semakin tinggi. Okey, kita tengok jawapan. Okey, ya. dah lengkap. Okey, Kemudian, cikgu rasa Aston. Aston, silakan Aston untuk jawapan uh, uh, seterusnya. Mm -hmm. Silakan. Kita dapat... Kita dapat menarik pelancong sekiranya kita menjaga keindahan alam sekitar. Okey, dia kaitkan dengan okay. uh, dapat menarik pelancong. Dah lama kita tak melancong kan? Betul sangat. Uh, ya. oh, ya. Tak ada tuntung melancong kan? Betul. Uh -huh. Kalau alam sekitar terjaga, pasti ramai yang suka betul. datang untuk melancong. Betul. Ya, kalau Karina, rasa-rasanya kalau dah uh, PKP dah uh, dah boleh rentas di negeri di mana? Ke mana Cik a saya nak? Dah tentu ini. saya nak balik ke utara. Utara sebab <laughs> sebab di sana tempat tinggal saya cikgu. Wah. Jadi kalau dilihatkan ada banyak keindahan alam sekitar di bahagian utara yeah. dengan ah, keindahan guanya di Perlis yeah. dengan bukit bendiranya di Pulau Pinang. Eh, rah, banyak banyak tempat tempatnya. Banyak kan. Ha, ah. jangan lupa banyak lagi tempat yang boleh kita kunjungi ya eh, dalam Uh, negara kita. Betul? Okey. Baiklah. Uh, di situ Cikgu nampak Sarania dari tadi lagi. Silakan hmm. Sarania. Silakan. Cikgu, kita perlu mengelakkan keputusan flora dan fauna supaya generasi yang akan datang dapat menikmati keindahan alam yang sama. Okey. Hmm. Sarania, berkaitkan dengan kepupusan haiwan. Kalau haiwan pupus, tak adalah generasi akan datang boleh dapat uh, melihat Ya, tentang keindahan dan uh, habitat haiwan kita. Betul? Nanti gajah pun kita tak kenal. Betul, Sarania? Betul, oh, Okey, Terima kasih. Seterusnya, Ashavin. Silakan Ashavin. Terima kasih, Cikgu. Kita perlu memelihara alam sekitar untuk mengelakkan bencana seperti banjir dan tanah runtuh. Okey, itulah kepentingannya hmm. memelihara dan memulihara alam sekitar Betul. untuk mengelakkan banjir dan bencana-bencana yang lain. Okey. Terima kasih Arsyarin. Okey, a cikgu nak tanya Kin. Silakan Silakan Kin. Baik cikgu, jika alam sekitar tercemar dan tidak terpulihara manusia akan jatuh sekat sakit contohnya batuk suka bernafas sakit tekak dan sebagainya hmm. okey betul kin perkara mudah kalau kotor kan kita, betul, dari segi uh, dekat dengan kita kalau kotor kita akan mudah uh, sakit. sakit betul okey hmm. seterusnya last kali cikgu rasa samita ada idea tak samita okey silakan samita pada pendapat saya, kita perlu memelihara alam, terutamanya sungai dan lautan supaya manusia terus mempunyai sumber bekalan air yang bersih. Okey. Betul, betul kan? Betul. Sumber air yang bersih. Ya. Kalau kita memelihara dan kita memelihara terutamanya uh, sungai kita, maka dapatlah kita air yang bersih. Ha, Syamita, apa terjadi kalaulah air kita terkotor, sungai kita terkotor, tercemar? Eh? Ada idea? Cikgu, ini akan menyusahkan semua oleh itu, cikgu, jika kita tiada semua bekalan air yang bersih, kita tidak boleh minum air dan kalau tiada air, kita juga tidak boleh masak, cikgu. Terima Nampak kasih, senyata. Samita. Soalan spontan. Ya. Bagus, Samita. Baik, okay. saya lihat di sini pelibatan murid-murid berkenaan dengan topik ini sungguh memberangsangkan, Cikgu. Yeah. Nampaknya murid-murid kita faham tentang kepentingan memelihara dan memelihara alam sekitar. Cikgu, boleh tak kalau kita berehat sekejap? Boleh. Boleh cikgu? ya cikgu? Okay. Okey. Okey murid-murid, jangan ke mana-mana. Selepas ini Cikgu Ching dan juga Cikgu Fairuz akan meneruskan pengajaran untuk memberi ilmu yang bermanfaat kepada kita untuk kita sayangkan flora dan fauna. Jadi jumpa selepas ini di Teras Juri TV KPM. TV KPM Didik TV KPM Baiklah kembali lagi bersama kami Dalam Teras Didik TV KPM Dan ketika ini kita sedang mempelajari Tentang sayangi flora dan fauna Kalau tadi kita dah tahu tentang Kepentingan memelihara dan memelihara alam sekitar Seterusnya ada banyak lagi yang ingin dikongsikan Oleh Cikgu Firuz dan juga Cikgu Ching Silakan Cikgu Okey murid-murid Sekarang kita akan masuk ke aktiviti yang kedua Okey hmm. uh, Untuk aktiviti hari ini Cikgu nak tengok awak sudah sedia Dengan lembaran kerja yang Cikgu beri boleh tunjuk? Mhm, sama ah, dah siaplah okay. cikgu. cikgu dah nampak. Okey. Apa yang anda ada sekarang adalah template muka kosong. Cikgu akan tunjukkan gambar pada anda sebentar lagi. Cikgu nak awak lukiskan, cuba gambarkan perasaan anda. Okey, dan cikgu nak anda semua ceritakan apakah perasaan anda apabila melihat gambar-gambar ini. Anda sudah bersedia? Okey, bagus. Untuk gambar yang pertama, cikgu tunjukkan. Alright. Cikgu bagi masa dalam beberapa saat untuk anda melukis. Saya boleh cuba juga, cikgu? Ya. Boleh, dengan pastinya. Hmm. Kita nah, nak nampak tahu di situ, perasaannya. perasaannya ya, kan? kita nak nah. lihat apa yang murid-murid lukis ni. Okey, siapa yang sudah siap? Okey, Cikgu nampak Diraj. Diraj sudah siap. Boleh Diraj tunjukkan? Okey, Diraj cuba terangkan apa yang Diraj lukis tu. Saya berasa gembira kerana dapat melihat ciptaan ciptaan Tuhan yang begitu indah dan unik. Wah, bagus Diraj. Diraj. Diraj nampak contoh flora dan fauna di sini. Betul. Okey, oh, bagus. Um, semua angkat apa yang anda sudah lukis. Cikgu nak pilih seorang. Okey, wow, semua lukis muka yang gembira. Boleh cikgu oh. panggil Easton. Easton boleh terangkan apa apa yang Easton lukis itu? Silakan Easton. boleh isten teruja teruja oh kenapa isten teruja saya rasa lagi haiwan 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 kerana haiwan haiwan dapat hidup bebas dalam habitat mereka oh bagus jawapan isten dia nampak haiwan haiwan hidup bebas dan harmoni tidak uh, tidak terancam dalam habitat yang semula jadi mereka Okey, hmm. kalau tadi gambar yang pertama kita beralih kepada gambar yang kedua. Okey, gambar kedua silakan. Okay. Oh, okey. Cikgu nak dalam masa beberapa saat boleh lukiskan apakah perasaan awak? Emoji apa yang mewakili perasaan awak ketika ini? Okey. Kalau dah bersedia boleh angkat terus. Ah, ha, Samita, Samita. Kenapa tu Samita? Silakan, Saya Samita. berasa okay. sangat sedih, cikgu. Kawasan itu nampak kotor dan mesti berbau. Eww. Itu habitat kita kepada haiwan. Kita mesti menjaga habitat haiwan seperti mana kita menjaga rumah kita. Mestilah cikgu kena jaga rumah cikgu dengan baik, kan? Ya, yeah, terima kasih, Samita. Dinasihatkan cikgu. Okay, satu nasihat yang cikgu pegang. Terima kasih, Samita. Okey, Samita rasa sedih sebab sepatutnya itu uh, kawasan untuk habitat Uh, haiwan, kan? okey. Hmm. Selain uh, selain Syamita, cikgu rasa di situ Ken. Ken, cuba Ken. Silakan Ken. Baik, cikgu. Saya berasa kecewa kerana manusia tidak bertanggungjawab dan telah membiarkan sampah dan tidak terurus dan menjejaskan alam. Um, okey, Ken. Dia bawa emosi dia. Ha, dia yeah. bercakap pun rasa macam kecewa. Ah, uh, kecewa sebab okay, ada di kalangan manusia yang uh -huh. tidak bertanggung jawab. jawab. Okey, ya. jadi peranan kita, kita perlu ber, lebih bertanggung jawab. Okey, teruskan. Ya. Sepatutnya manusia ni tahu tanggungjawab mereka, betul? betul. Ah, Kak Rina pun lukis muka sedih di situ. Hmm. Air mata saya mengalir mencurah-curah sebab ah. saya kecewa lah cikgu. Wow. Ya, yeah, <laughs> dengan situasi ni. Okey cikgu. Cikgu tunjuk gambar lagi satu. Bersedia? Okey, gambar ketiga. Cikgu tahu mesti Easton dengan Keith tahu di manakah tempat ini. Ha. <laughs> ah, Easton sedang melukis tu istan di, di di Taiping eh? Ya, di manakah ah. tempat ini Eastern? Wow. Tempatnya di Taiping rupanya. Taman Tasik Taiping. Betul. pandai ni Eastern. Selalu ke ke sana? Taman Tasik Taiping. Okey. Hmm. Ya, ini pun tempat cikgu dilahirkan. Cikgu nak tengok apa yang anda lukis di sini. Okey, mungkin Eastern nak ceritakan dulu memandangkan ini tempat tempat tinggal dia. Apa perasaan Eastern bila lihat gambar ini? Eastern silakan. Saya rasa bangga. Rasa bangga. Oh, memang. Kenapa bangga Eastern? Terangkan lagi. Kerana ini merupakan kawasan saya membesar. Ibu dan bapa saya sering membawa saya ke sini untuk berada. Okey, okay. bagus. Istan, jadi bila alam sekitar bersih, indah macam ni kita pun menikmatinya. Betul? Okey, hmm. cikgu nak tanya siapa lagi yang telah lukis? Oh, cikgu nampak Syarania angkat tangan. Cuba Syarania tunjuk. Apa yang Syarania lukis? Hmm. Cikgu, saya rasa tenang. Saya dapat bayangkan angin bertiup dan buang berkicauan sangat indah bila manusia dapat menikmati alam. Okey. Saya rasa ingin berjoging di situ. Wow, bagus syarannya. Dia dia lukis mata dia tertutup. Tenang betul dia dalam persekitaran. Nampak dia menghayati kan keindahan, ya. ketenangan. Mm -hmm. Baiklah kita teruskan gambar seterusnya, gambar yang keempat. Mm. Ha, apa yang awak nampak? Apa perasaan awak sekarang ni? Okay, gambar oh. tentang, cikgu rasa gambar tentang jerubu betul tak? Okey. Ya. Ah. Okey. Ada tak yang dah, dah, bersedia yang dah siap? Okey, cikgu nampak Ashavin di situ. Silakan Ashavin. Okey, cikgu. Saya berasa sedih dan bimbang kerana tidak dapat menghirup udara yang bersih akibat daripada sikap manusia yang tidak bertanggungjawab kerana aktiviti pembakaran terbuka sehingga Bakkan jerubu. Okey. Ah di kata uh, jerubu akibat pembakaran ter terbuka. terbuka. Hmm. rasa sedih. Okey, selain Archavin, cikgu rasa Diraj mungkin ada pandangan lain. Hmm. Silakan, silakan Diraj. silakan Diraj. Cikgu, saya rasa teringat Dulu kita semua mm. perlu memakai topeng muka apabila jerubu. Mm -hmm. Ramai orang jatuh sakit kerana oh. kesukaran bernafas. Yeah. Aktiviti mm -hmm. harian juga terganggu. Okey. Mm. Okey, makna ni dires pun uh, buat emoji sedih, sedih. sebab yeah. emosi ditengangu so, uh, disebabkan Uh, dulu pernah berlaku um, Saya ingat cikgu lah tahun 2019 okay? ya. Saya ingat cikgu tahun 2019 Di mana berlakunya kejadian Ataupun jerebu yang hmm. mengakibatkan Kualiti, kualiti uh, alam sekitar kita ni Terjejas dan Menghalang pandangan uh, kita hmm. okay. Ya betul Kalau kita lihat gambar ini pun Ini adalah jambatan ketika Tiada jerebu, nampak tak beza dia Sangat berbeza hmm. betul, ya. cikgu. Apabila ada Jerebus. Okay. Baiklah murid-murid, anda semua telah menunjukkan bahawa anda uh, dapat menerangkan kepentingan menjaga alam sekitar dan juga uh, menzahirkan perasaan sayang akan alam sekitar. Akhir sekali, kita akan main satu kuis. Cikgu nak tengok apakah tindakan anda. Uh, dalam situasi-situasi tertentu Untuk kuis ini, cikgu akan bahagikan anda kepada dua kumpulan Okey, cikgu lihat ada yang pakai baju merah, ada yang pakai baju biru mm -hmm. Boleh cikgu kumpulkan Syaranya, Keith dengan Ashavin Okey, Syaranya, Keith dengan Ashavin dalam kumpulan satu okay. Dan uh, Diraj, uh, Syamita dengan Easton di kumpulan yang kedua Okey jadi, jika anda dapat menjawab soalan ini, anda dapat markah untuk kumpulan anda. Boleh? Kita akan mulakan dengan kumpulan satu. Anda boleh pilih mana-mana soalan. Boleh cikgu uh, tanya siapa nak mula dari kumpulan satu? Ada sesiapa? Okey, Syaranya. Syaranya, cikgu. syaranya dah angkat tangan. Baik, Syaranya. Pilih satu soalan. Saya pilih soalan nombor satu, cikgu. Soalan nombor satu. Okey, kita lihat. Apakah soalannya? Syarannya boleh baca? Semua murid telah pergi ke makmal sains. Namun, lampu dan kipas dibiarkan hidup. Apakah tindakan anda? Cikgu, saya akan mematikan suis lampu dan kipas. Ini akan mengelakkan pembaziran tenaga elektrik. Okey, hmm. bagus jawapan Syaranya. Sebenarnya ia sangat penting untuk kita menjimatkan tenaga. Jadi ini adalah satu cara yang kita boleh lakukan. Okey, baiklah 15 markah untuk kumpulan satu. Wow. Okey, wow. tahniah. 15 markah. Kumpulan kedua. Okey, hmm. ada sesiapa yang nak mula dulu kumpulan kedua? Oh, kita Syamita. Syamita. Okey, baiklah Syamita. Soalan apa yang Syamita nak pilih? Hmm, saya nak pilih soalan nombor empat, lah, Cikgu. Soalan nombor empat. Okey, kita M -m -m. lihat. Apakah soalannya? Anda ingin menanam sayur-sayuran di halaman belakang rumah anda. Apakah pilihan baja yang anda akan dan mengapa? Saya akan memilih baja organik seperti sisa makanan dan sisa tumbuh-tumbuhan. Ini kerana baja organik lebih selamat untuk digunakan dan tidak mencemarkan tanah. Selain itu, baja organik juga adalah percuma dan mudah didapati. Okey, tepat sungguh jawapan Syamita. Baja organik seperti baja kompos tidak membahayakan alam sekitar seperti abu baja kimia kerana apabila baja kimia masuk ke dalam tanah dan dibawa oleh dibawa arus oleh air hujan ia akan mencemari air sungai kita hmm. okey 10 markah untuk kumpulan kedua wah wow. okey wow. tahniah tahniah baiklah kita teruskan kita teruskan dengan kumpulan yang pertama betul kumpulan ya. pertama rasa-rasanya siapa nak jawab akin ah, dah ah, dari awal lagi dah angkat tangan silakan kin pilihkan nombor soalan saya pilih nombor tujuh. Soalan nombor tujuh. tengok soalan. Okey, dan uh, Kin boleh bacakan uh, soalan tersebut. Berikan tiga cara anda boleh menjimatkan penggunaan air di rumah. Okey. Saya akan menggunakan air hujan untuk membasuh halaman rumah. Selain itu, saya akan membasuh sayur di dalam besen untuk Menjimatkan air dan saya akan mengiram pokok dengan air yang saya telah diguna. Okey, nampak tak penjimatan wow. di situ? Ken kata, kita kita boleh gunakan air untuk tadahan hujan, hujan. betul ya. Ha. untuk melakukan uh, Ataupun mencuci kereta di ya. situ kita boleh guna semula. Uh, dalam, kita letak satu besin, kita guna air dan kita basuhkan uh, sayur-sayuran. Okey, itu hmm. yang kedua. Yang ketiga, uh, boleh menggunakan air yang diguna semula untuk menyiram pokok. Nampak di situ penjimatan yeah. ataupun uh, mengelakkan pembaziran dan, uh, air ini. Okey, yeah. seterusnya. Uh, Cikgu rasa diraj. Okey, hmm. diraj silakan untuk kumpulan yang kedua. Okey, pilih nombor soalan. Aduh. Hmm. Nombor 6lah cikgu. Nombor 6 silakan tengok uh, tengok soalan. Mm -hmm. hey, sila silabatik. Selepas selepas aktiviti merentas desa di sekolah, anda banyak botol minuman plastik kosong yang dibuang. Mm -hmm. Apakah tindakan anda? Ha ah, kalau di saya. Dah... Okay. Saya akan mengutip semua botol-botol plastik dan mitanya semula di pusat kitar semula yang terdekat. Okey, pungut, kita kumpul, kita kita kita, kita semula, hantar ya. ke pusat kita semula. Ya. Okey, biasanya kalau kita hantar di pusat kita semula, biasanya kita akan dapat ganjaran, betul? Ya. Ha, ya. suka tak diraj? Pernah tak? Okey, suka. Ah ya. sebenarnya penting ya. untuk kita kitar semula sebab untuk botol plastik sebenarnya mengambil masa yang sangat lama untuk terurai. Betul. Siapa tahu berapa tahun? Hmm. Ha, ah, soalan hmm. cikgu Mas. Cipu mas tu. Tak apa, cikgu bagi tahu dalam 450 tahun untuk Wah, satu lama botol je. terurai. lama ya. cikgu. Jadi pentingnya untuk kita kitar semula kalau tidak terlalu banyak sampah yang terkumpul. Hmm. Okey, cikgu. Uh, nampaknya kita dapat respon daripada murid-murid dengan sangat bagus sekali bagaimana mereka dapat menjawab dan memberikan pandangan mereka boleh tak kalau kita nak berehat sekali lagi okey boleh, boleh kita simpan sayo. markah mereka kan uh -huh. ah, ah, okey kita akan saksikan berapa agaknya markah kumpulan 1 dan kumpulan 2 selepas ini di Didik tv KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Baiklah, tadi kita dah pun menyaksikan beberapa orang murid Sudah pun menjawab soalan kuis mereka dan mendapat markah yang cukup cemerlang Cikgu, kita nak sambung tak kuis ni lagi? Ya. Kita, kita sambung kuis eh, Nampaknya, sebab... ya, mereka pun bersemangat mm -hmm. ya. Boleh kita sambung murid-murid? Kalau boleh, sila tunjuk tansap Okey, silakan Cikgu, teruskan Okey, kita lihat balik kepada kumpulan satu yang sedang mendahului dengan 10 markah Siapa lagi yang belum jawab? Mm-hmm. Arshavin, okey. Arshavin, pilih satu soalan, Arshavin. Okey, cikgu. Hmm. Saya nak um, soalan nombor lapan. Soalan nombor lapan. Okey, baiklah. Arshavin, cuba bacakan. Jiran anda sedang membakar sampah di halaman rumah ini. Apakah tindakan anda? Cikgu, tindakan saya ialah akan menasihati jiran saya untuk tidak Membuat pembakaran terbuka di halaman rumahnya kerana ia akan menyebabkan pencemaran udara Okey, bagus Arsyavin Sepatutnya kita tidak membakar sampah Tetapi bagaimana cara pelupusan sampah yang betul? Ah, Kita boleh ikat, buang di tempat pelupusan sampah Ataupun sampah-sampah yang boleh dikitar semula Kita boleh. asingkan, betul? Ya, boleh ah. diasingkan Okey, bagus. Nampaknya kumpulan kedua kena kejar. Okey, kumpulan kedua. Siapa lagi yang belum jawab? Cikgu nampak Eastern. Boleh Eastern pilih satu nombor untuk cikgu? Ya, teruskan. Silakan. Hmm, saya so nak soalan nombor lima. Soalan nombor lima. Okey, baiklah. Eastern bacakan. Sekurang-kurangnya 4% daripada pokok yang ditebangkan adalah untuk membuat kertas. Nyatakan tiga cara anda boleh mengurangkan penggunaan kertas dalam aktiviti harian anda. Okey, apakah jawapan isteri? Yang pertama, kita menggunakan telefon. Yang pertama, kita boleh menggunakan telefon pintar untuk mencatat nota dan sebagainya. Yang kedua, kita boleh menggunakan kedua belah kertas. Ketiga, kita boleh membaca surat majalah dan buku pada telefon pintar. Okey, hmm. bagus jawapan Eastern. Sekarang ni kita semua dah digital kan, jadi kita boleh gunakan telefon pintar untuk mengambil nota, tidak lagi perlu menggunakan kertas. Hmm. Ataupun kita boleh membaca buku-buku digital. Yeah. Dan uh, seperti Eastern cakap tadi, kalau perlu gunakan kertas, guna kedua-dua belah kertas. Hmm. Ya, Kak Rina ada lagi nak tambah untuk cara-cara. Hmm. Kalau saya cikgu, saya memang suka beli buku nota, tapi saya akan pastikan buku nota yang saya beli itu adalah daripada kertas kitar semula. Oh bagus, hmm. itu pun cara yang bagus. Kita gunakan kertas yang dikitar semula. Okey. Okey. Baiklah kita teruskan ya. Teruskan untuk kumpulan yang pertama. Kumpulan pertama, cikgu tengok siapa lagi yang belum jawab. Okey, silakan Saranya, Saranya. Mhm, silakan. Okey, teruskan pilih nombor soalan. Dua Okey. Uh, nombor dua bacaan soalan. Keluarga anda menyambut hari jadi adik anda. Ibu menyediakan pinggan dan jawan kertas untuk kawan-kawan yang datang ke majlis. Apakah yang boleh buat anda boleh anda buat? Okey. Pada hari jadi adik, saya akan meminta ibu untuk menggunakan pinggan yang boleh dicuci dan digunakan semula. Okey, maknanya hmm. dah guna pinggan kertas betul lah. Yeah. Okey, maknanya kita guna sekali lagi ataupun ha. jangan uh, jangan membazir, jangan buang, kita gunakan dulu. Okey, sebelum kita buang, maknanya kita gunakan dulu, eh daripada yeah. kita mem, uh, terus buang, kan? Ya, yeah, ha. ataupun guna pinggan yang boleh dicuci semula. Ah, okay. ha. jangan guna pinggan kertas, ha. yang tu pun boleh. Okey, bagus sarania. Okey, kita ada satu soalan sebenarnya. Tapi untuk tim uh, kumpulan yang kedua. Okey, siapa belum jawab lagi? Ah, uh, Diraj. Betul Diraj? Okey, Diraj. Betul. Ah, okey. Ah, uh, cikgu ah, uh, Diraj sekejap. Cikgu nak ah, uh, ah, uh, Kak Rina untuk bacakan soalan sebab kita ada satu saja soalan. Soalan mana yang tinggal? Soalan, soalan yang terakhir. ketiga yang hmm. terakhir. Okey. Boleh. Anda ingin ke pusat beli belah bersama ibu anda. Apakah pilihan anda dan mengapa? Boleh tak, cikgu? Saya akan memilih beg kain kerana ia boleh diguna semula. Oleh itu, saya tidak perlu membazirkan penggunaan beg plastik. Hmm. Okey, bagus tu. Kita guna beg kertas dan beg yang boleh diguna se semula. semula. Ya, betul. Uh, Okey, okay. nampaknya. Kita tengok Ya, nampaknya kumpulan satu telah meraih 65 markah. Oh, okay. Dan kumpulan kedua, 55. Oh, sangat okay. hebat sebenarnya, yeah. Cikgu. Wah, seronok sangat pembelajaran kita pada hari ini. Nampaknya kita pun sudah sampai ke penghujung pembelajaran. Boleh tak kalau kita nak minta salah seorang murid uh, untuk membuat yeah. rumusan? Rasa-rasanya lah, Cikgu rasa oh, ramai yang okay, semua angkat <tuh> tu. Tapi hari <tuh> ini Cikgu rasa nak pilih Samita lah. Samita silakan Samita. Okey nampaknya Syamita bertuah. Silakan. Terima kasih cikgu. Sebagai kesimpulan, flora dan fauna merupakan amanah Tuhan kepada kita. Maka jadilah tanggungjawab kita untuk memelihara dan memulihara alam sekitar. Marilah sama-sama menjaga flora dan fauna. Ya, marilah wow. kita sama-sama yeah. sama kita menjaga flora yeah. dan fauna. Yeah, Nampak bagus. tak kita berjaya? Yeah. Okay ah kita menyentuh tentang literasi sivik tadi dari segi pengetahuan betul dari segi sosio emosi, emosi ada betul. emoji tadi uhum. dan dari segi tindakan, tindakan. ha hmm. nampak tadi tindakan kawan-kawan uh, kita tadi. Uh, okay, cikgu, tengok Hada. Kalau ya. saya tengok, oh, ada lagi pula murid yang uh, tak sabar. Lagi, nak lagi tak sabar. Kalau cik, boleh, seorang kita lagi Kita cikgu... bagilah. Cikgu Cik ya. rasa nak pergi hmm, siapa um, tu. Seorang okay, lagi murid cik. lelaki. Cik. cikgu mereka. Murid lelaki. Okey, hmm. Diraj. Eh, Diraj dah jawab soalan kan tadi. Boleh cikgu panggil Keith? Silakan ah, Keith? Keith. Ah, Keith. Boleh, cikgu. Sebagai kesimpulan, kita harus melindungi alam sekitar buat kata pepatah baik dibalas baik. Wah, wow, ada, ada pepatah lagi. Ada pepatah lagi hebat kitanya. Bagus ya. sikit. Ya, okey, hmm, kita telah sebut hmm. itu adalah tanggungjawab kita untuk melindungi alam sekitar. Okey, bagus. Hmm. Sedikit rumusan daripada Cikgu Budus. Baiklah. Okey, terima kasih hari ini. Cikgu-cikgu hmm. dah kita dah tengok ya. Maka mainkanlah peranan masing-masing tentang sayangi alam sekitar kita dah tahu hak peranan dan tanggungjawab kita hmm. untuk sayangi alam sekitar. Jadi, marilah kita seperti kata sama, uh, Samita tadi, Cikgu pegang kata-kata Samita. Marilah kita sama-sama uh, menjaga dan memelihara alam sekitar kita. Boleh Samita? Boleh semua? Boleh. Okey. Okey. Uh -huh. okay. untuk bagi cikgu pula, cikgu rasa Um, menjaga alam sekitar ni semua orang boleh buat bukan sahaja kerajaan bukan sahaja orang dewasa anda semua seperti yang anda buat dalam kuis tadi pilihan anda setiap hari boleh mem, menjadi perbezaan. Okay. Ya, setiap tindakan kita semua boleh memainkan peranan. Baik, terima kasih banyak-banyak kita nak ucapkan kepada Cikgu Muhammad Fairos Mat Daud, kepada Cikgu Ching Suji dan juga kepada semua murid-murid secara dalam talian yang menunjukkan respon yang sangat aktif hari ini. Boleh thumbs up semua. Terima kasih terima dan kasih. terima kasih juga untuk murid-murid yang berada di rumah bersama dengan ibu bapa yang turut menonton. Mudah-mudahan ia memberi ilmu pengetahuan yang bermanfaat. Ingat, sayangi flora dan fauna kita. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye, adik-adik. Bye. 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 Bye semua. Bye semua. Menjaga alam sekitar tanggungjawab semua orang. Saya rasa pengajaran ini topik alam sekitar amat penting sejak kecil. Ini kerana kita boleh menerapkan nilai-nilai moni cinta akan alam sekitar tanggungjawab dalam kanak-kanak supaya mereka boleh melakukan amalan Amalan yang baik manfaatkan alam sekitar. Saya rasa bahawa pendidikan sivik dalam pendidikan moral pada kali ini penting kerana ia menerapkan nilai teras kasih sayang yang mengajar anak-anak dan murid-murid kita untuk menyayangi kehidupan flora dan fauna yang semakin terancam. Jika kita mengajar mereka dari sekarang kita dapat menerapkan ilmu kepentingan menjaga alam sekitar serta memupuk sifat kasih sayang terhadap alam sekitar dalam murid-murid. Mereka akan sedar bahawa semuda-muda mereka, mereka juga boleh mengambil tindakan dan memainkan peranan masing-masing untuk menjaga alam sekitar supaya generasi yang akan datang juga dapat menikmati keindahan flora dan fauna sampai berikutnya. KTV, KPM.